Eh, Karim, ceria nampak. Oh, patutlah nak pergi date dengan bebek anja dia. Apa? KSCC? Ha, tapi jangan risau Karim. Kan suka pasal dua dah buka. Dari Sri Petaling pun dah boleh naik. Nasib baik guna suka. Terus sampai KL. Tengok berapa banyak kereta pula bawah tu. Amboi, kemain action eh. Dari suka terus masuk Aklih. Mudah betul perjalanan. Dah sampai. Apa? 20 minit dah sampai KSCC. Cepat betul. Ha, baby anjir dah tanya tu Karim. Baik cepat. Baby anjir happy, Karim pun happy. Untunglah. Suka mencerahkan perjalanan anda.